Udah banyak. Sini. Oh, ini boleh. Boleh tak? Boleh tak? Ya, tak boleh. Nak stack, nak stack. Ada je pun. Bawa priority di bawah. Ah, aku tak ada kasut aku. Ah, sikit. Oh, nice for the run. Nice. Dengar yang bunyi dia aku api je tu. Kira-kira tengah korang. Hah? Alamak. Datang. Oh, free. Masuk lagi. Nice. Oh, kejam lah betul. Dia sayangi masyarakat. Dia pun mati ke tengok. Udah. Tak, imu mati. Geram aku budak ni. Eh, bun? Apa, bun? Aku boleh play hole tu. Boleh. Eh, mana play hole aku tak mana? Oh. Ah, boleh. Nampak tak aku bait? Aku nak sip dulu. Tak aku. Dua spawn pun tak keluar je. Ni ke urusan? Ni dua tabak ke? Aku yang bawa ni. Yes. Oh, no. Balik guys. Balik guys. Nah, try. Alamak, kena TP dah baik. Cun. Ni, kenapa ni? Oh, nice one. Aku tak ada apa. Oh, okay. Aku boleh ku, aku boleh Q. This one. Oh no. Cun. Hai, dah mati dia betul. Oh, dah mati dah, mati. Baru mati. Dia mati dah. Buka betul. Ah, menang. Oh, lari. Oh, aku nak buka. Nice one. It's okay. Dah Yong Genjaya. Ah, aku boleh datang. Aku tengah smoke. MK. Bukan creep, aku bukan creep. Percayakan aku. Believe in me. Aku ada. Nampak tak? Kau tak... Okay, mampus. Kau main-main lah dengan aku, Zik. Kau tak percayakan aku lah. Aku sibuk tu. Main bawah sentry. Under sentry, guys. Ni palak budak ni. Oh. Tiga setan. Kelun nak tadi. Sebenar. Kelun bukan nama sebenar. Hai, boleh lah. Makan. Tidak tak pancir, tak pancir je. Okey. Ramai lah. Hei, laju pula dia first shift tadi. Aku dah terasa useless lagi ni. Tidak menengok. Tidak jauh. Kau ada AG kan? Sampai jauh. Undur. Mati. Bismillah. Boleh. PKB! Kau nampak tak? Dapat sekali, Mat. Free gift. Teraut. Satu lagi tak ada. Siapa tu? Oh, dah sampai. Oh, dah sampai. Tu dia dapat juga. Bapa dah shot ya. Oh, fuck. Aku cuba yang terbaik untuk umatku.
Akan ku serahkan jiwaku. Di sini dia. Bugnya di sini. Oh. Allah Akbar, woi apa ini? Wah, nampak tak? I predict the future, my man. Semua ulang macam ni. Okay, bye, ready, bye. Satu black hole ni memang siap lah, aku punya mission terus. Alamak, yeah. Ada monyet ke di sini? Kau masalah kau, ha? Oh, gam lah aku. Hei. Ah, ini berani-berani. Ini berani-berani, ya? Iban, aku dah jadi gini. Sial lah, tengok black hole sedap sangat. Tak rasa dia, dream call. Haa, stand dia. Lepas tak? Lepas tak? Tak lepas tu, tak lepas tu. Kena ni apa? Dia punya op. Kau boleh hear? Mecha, Mecha, beli Mecha, beli Mecha. Oh, lepas. Lepas tu. Oh. Game ni banyak ni, eh. Momen-momen terkejut dah.